Assalamualaikum, saya Nur Natasha binti Asri Maulana akan menerangkan tentang biografi tokoh Islam dan tokoh Barat. Tokoh Islam iaitu Muhammad Iqbal, seorang keturunan keluarga Brahmin Kashmir yang telah memeluk Islam pada abad ke-17, dilahirkan dan menetap di Selkut. Setelah mendapat pendidikan tradisional dalam bahasa Arab, Parsi dan Urdu, beliau terdedah kepada pendidikan liberal yang membentuk corak pemikiran dan puisinya sepanjang hayatnya. Memulakan kerjaya pendidikannya di Sekolah Misi Scottish, beliau kemudian melanjutkan pengajian dalam bidang falsafah di peringkat MA sebelum menyertai Trinity College dan kemudiannya memperoleh ijazah Bar at Law. Beliau meneruskan pengajian di Jerman dengan mendapat ijazah kedokteran dalam The Development of Metaphysics in Persia beliau berkhidmat dalam pelbagai kapasiti pada pelbagai waktu, mengajar falsafah, mengamalkan undang-undang, terlibat dalam politik dan juga menghadiri persidangan Meja Bulat Kedua. Beliau menulis lagu patriotik terkenal yang meraihkan kehebatan India. Raja George yang kelima telah menganugerahkan gelaran kesatria kepadanya dan selepas itu beliau dikenali sebagai Sir Muhammad Iqbal. Seterusnya ialah tokoh barat iaitu Michel Foucault Beliau dilahirkan pada 15 Oktober 1926 di Poitiers, Perancis. Beliau berasal dari keluarga yang kuat dalam bidang perubatan di mana ayahnya Paul adalah seorang profesor anatomi di sebuah institusi pengajian tinggi di Perancis. Ibunya Anne juga berasal dari keluarga yang berprofesi sebagai ahli bedah. Namun, Foucault menghadapi tekanan dari ayahnya yang ingin beliau meneruskan tradisi keluarga sebagai pakar bedah. Fokker yang sering mengalami pergolakan jiwa memilih untuk membebaskan diri dari tekanan keluarga ini. Pada tahun 1943, beliau memasuki Ecole Normale Supérieure untuk mempelajari sastera dan sejarah, menandakan awal dari perjalanannya dalam bidang akademik yang berbeza dari latar belakang keluarganya. Fokker kemudian membina reputasi akademik yang berbeza pada tahun 1960-an dengan memegang pelbagai jawatan di universiti-universiti Perancis. Pada tahun 1999, beliau dipilih sebagai Profesor Sejarah Sistem Pemikiran di Collège de France di mana beliau berkhidmat sehingga kematiannya. Foucault dikenali sebagai seorang pemikir yang berpengaruh dalam bidang falsafah, sejarah dan kritik sosial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syahira binti Yahya dan saya akan menyambung pembentangan ini tentang kritikan yang telah dilontarkan kepada kedua tokoh ini. Antara kritikan yang dilontarkan kepada Alama Muhammad Iqbal ialah uh, beliau dikritik kerana pandangannya yang dianggap terlalu moden dan liberal, uh, terutamanya dalam penafsiran Syariah dan juga dorongannya terhadap istihad uh, yang dianggap menyimpang dari uh, tradisi Islam oleh kalangan konservatif. Selain itu, pengaruh daripada falsafah Barat. Uh, dalam pemikirannya juga, dini rasa terlalu asing dalam konteks Islam tradisional. Selain itu juga, um, beliau mendapat uh, penolakan terhadap tasawuf tradisional yang dianggap pasif dan mendapat kritik kerana uh, tasawuf ini adalah inti rohani yang penting untuk umat Islam. Manakala, Maisha Fokop mengalami kesulitan dalam pergaulan sejak kecil lagi kerana persekitaran sosialnya yang eksklusif dan berorientasi dan menyebabkan beliau kemurungan. Beliau juga menghadapi tekanan kerana identiti homoseksualnya yang tidak diterima oleh masyarakat pada masa itu. Ayahnya Paul telah membawa beliau menjalani terapi untuk uh, mengatasi masalah mental yang dihadapinya. Assalamualaikum. Nama saya Warina Sofia binti Zafidi dan akan menyambung pembentangan ini dan akan membentangkan tentang sumbangan yang telah diberikan oleh kedua tokoh yang telah kami kaji. Kedua tokoh yang telah kami kaji dalam tugasan ini telah memberikan banyak sumbangan kepada masyarakat dan dalam pelbagai aspek. Tokoh yang pertama ialah Muhammad Iqbal. Muhammad Iqbal telah dikenali sebagai bapa rohani Pakistan kerana visi beliau tentang negara Islam yang bebas untuk umat muslim di India. Dalam ucapan al pada tahun 1930, beliau mencadangkan pembentukan sebuah negara Muslim sebagai penyelesaian kepada masalah ekonomi dan sosial umat Islam yang akhirnya menjadi asas kepada idea Pakistan. Selain itu, Iqbal juga merupakan penyair agung dalam kesustaraan Urdu dan Parsi. Puisinya seperti The Secret of the Sun and Bang Idara bukan sahaja menjadi karya seni tetapi juga menjadi alat perjuangan untuk membangkitkan semangat umat Islam. Beliau memanfaatkan konsep khudi iaitu keakuan untuk menghidupkan kembali identiti dan kedudukan umat Islam yang telah hilang pada ketika itu. Iqbal terus memperjuangkan nasib umat-umat Islam melalui karya-karya puisinya sehingga beliau meninggal dunia pada 21 April 1938. Manakala, tokoh kedua iaitu tokoh barat Michel Foucault, seorang filsuf Perancis telah memberikan sumbangan besar kepada masyarakat. Beliau menekankan bahawa kuasa bukan hanya menindas tetapi juga membentuk norma dan tingkah laku masyarakat. Foucault melihat kuasa sebagai fenomena yang tersebar di seluruh masyarakat beroperasi di institusi seperti rumah, sekolah dan hospital yang berperan dalam mengawal individu. Beliau juga menyoroti hubungan antara pengetahuan dan kuasa di mana pengetahuan digunakan sebagai alat untuk mengawal dan mempengaruhi individu. Dari sini kita dapat lihat iaitu sumbangan Foucault telah memberi impak yang besar dalam bidang ilmu sosial, kemanusiaan dan kajian budaya. Bagi pandangan saya terhadap kedua-dua tokoh ini adalah mereka mempunyai uh, kisah kehidupan yang berbeza sama ada sebelum atau selepas menjadi seorang tokoh. Mereka juga mempunyai latar belakang yang menarik dan luas dan juga pelbagai. Seperti contoh, uh, mereka juga uh, tekun dalam bidang falsafah undang-undang dan mereka mempunyai keperibadian tinggi dalam diri masing-masing. Mereka juga tidak lari daripada kritikan semasa mereka menjadi tokoh ataupun dalam proses mereka untuk menjadi tokoh. Mereka juga telah banyak memberi sumbangan kepada masyarakat agar bagi mereka dengan apa yang mereka telah persembahkan kepada masyarakat, masyarakat dapat guna pada bila-bila masa saja ataupun di masa hadapan juga. Akhir sekali, kedua-kedua tokoh ini memberi impak kepada masyarakat dengan kita dapat tengok aa, perbezaan antara keilmuan Barat dan Islam. So apa yang saya dapat di sini kesimpulannya, masing-masing ada memberi impak dan kesan tersendiri yang dapat diambil positif oleh masyarakat.